tawa. Kaki lima. Yali. Letak nomor kat tengah, lepas tu semula dia. Jangan cross line, sabar. Korang kat sini. Sini. Letak nomor kat tengah, Letak nomor kat tengah. Letak nomor kat tengah. Kimilu. Mami. Sini kau. Elak. Iman, mana kau? Mana kau, Man? Mami, Iman nampak macam Don't shoot knife. Saya kerong. Tak pakai nombak. Kita macam di sebelah sini, lepas tu di sebelah sana. Sebab nombak macam dekat sangat lah. Ni lah tak, macam tak, lepas pakai small tak fair lah. Sebab ni, kita boleh nampak dorang. Pakai nombak. Boleh kak? Pakai nombak ke? Nak nombak ke? Aku nak injek seorang. Nombak ke? Aku pakai beli. Aku pakai clash yo. Ninja Turtle bodoh. Kau datang di belakang tu. Kau belakang tu. Jumpa tu tadi. Bapak abun. Bising. Tak ada bingung kan. Location is unknown. Operation is still a go. Masih tadi. Jangan nang nang waktu. Macam tadi. Tanda. Bye. Kau nak kat sana. Bodoh. Kakak. Gerak lu. Betul lu weh bapak bully aku sel. Bully aku sel. Kakak cepat bodoh. Bodoh cakai. Gerak. Okey. Tak ada. Ni boleh bang. Okey, kau orang jangan belakang-belakang. Jangan belakang-belakang dia. Ya, kita kat sini. Okey. Bapak rapat je. Dah. Oh, jauh dah. Go. Ui, kena. Babi megu main. Gerek. Bang, dia terletup sini. Macam mana go kan? Ya, panjang. Aku nak ego. Ayo, dah tak naik. Bapak, cenggut je.
Tembak. Lah. Aduh. Mana dia terjun dulu? Apa lama ni? Mana lain? Tolong. Down to one friend. Hey, apa mister? Aku ingat tak mati lu jauh. Sorry. Tak fun lah. Ui, bang. Jelek. Tujuan. Hukuman dia tujuan. Tujuan lah. Ya, tunggu. Oh, batas lagi. Gini. Mama pun sakit lagi. Dia sakit. Okay, ni my pair. Nak aku tikir ah. Wei, nak aku tikir ah. Aku kalau degil-degil aku tikir. Eh, sorry. Okey. Kita wan. Ha, wan. Dia suka nak pakai pistol dia keluar. Kita hukuman eh. Apa dia? Cari. Kita wan lah, hantar seorang. Main milih eh. Milih. Tak apa, kita main roulette tu. Main roulette tu. Si, tembak. Kita buat saiz cuci 100. Nanti lupa saiz cuci. Hostage location secure. You will be detected if you remain in this area. Your location has been compromised. Kita kasi. Nak hantar apa dulu ni? Atalib dulu. Pasal ni kau gerak macam tu. Eh, upa. Ha? Atalib dulu. Lip, kau dulu. Macam bodoh. Alip. Tolong bodoh Lip, main. Oh shit. Eh, Alip gaduh dengan apa ni? Okay, Alip lawan 3 orang. Tu bonteng kan? Okay, bagi lawan tu. Belakang. Nampak tak ni? Eh, korang rasa tekan Alip dulu eh. Ha? Korang tiga orang. One by one lah. Oh shit. Oh Iman. Korang gerak ah. Duk, tiga orang tu. Eh, simpan lah shit. Apa ni? Eh, Riva. Okay. Mari. Jangan lah. Yeah. Okay, one. Okay, go. Gerak sikit. Eh, mana boleh gerak gadget, boy? Okay. Sakit. Jauh bodoh. Oh shit. Eh, babi kerja aku. Apa kerja aku ni? Mana ada bodoh? Dia. Bawah bodoh. Kerja aku ni. Kau tinggal seorang. Apa kerja aku ni? Macam bodoh. Kecil. Malah dapat. Dapat. Oh, tak macam boner eh? Tak macam boner eh? Boner nak turun? Tak. Boner. Wuih. Tiba-tiba aku tak ready gila kejar bapak. Lagi. Babi ni biar nak habis lagi. Lagi. Tau sekarang dah rontok. Sabar Trevor. Oh Trevor. Jap. Kau buat domain tak? Eh ni ada takif ni. Eh 5-5. Okay, jelas. Sampai saya keluar. Tak. Oh, 4-4 apa ni? Oh, fuck! Kizan? Kita ramai. Baik, kita ramai.
Wih, ramai. Wih, wih. Ahahahahah. Wih. Ni lah siapa dulu ni? Ni kat pokok ni apa aku ambil lah. Jangan bodoh, jangan bodoh. Jangan bodoh. Ada acau black kan? Ikut. Wih. Eh dah tak. Mam jangan bodoh, jangan bodoh. Wih, tapi aku tu tenang sel. Tak banyak. Apa tu main atas ni macam mana nak main tu? Oh shit. Kita tunjuk nak tengok semua nanti. Alah jalan pun aku. Wah lay. Oi. Hmm. Ah, recruit belakang weh, recruit belakang weh. Belakang ni. Mana? Kejai. Belakang tadi. Mana? Oh, ni tu. Eris tu. Kanan. Dekat, wah, Eris ni. Recruit lah hari je. Eh, dekat TV je. Dekat rumah orang. Tu. Nampak. Aku main tag ke tu? Aku main tag ke? Wah, siap. Habis lah. Wih, kau tak nampak ni. Kau pegang apa benda tu? Aku tak ada drone. Okay, dah keluar. Bapak, banyak siap ni. Berapa round sini? Keluar, man. Keluar. Tak, match more. Bagi. Match more kita orang tu? Ya, korang menang lah. Jom main one tap. Dah pistol. Ada duit ke? Pakai revolver. Pistol lah. Alah bodoh lah, aku pakai pistol. Allah, pakai monteng. Tak, boleh tekan segitiga kan, simpan celo. Berat. Aduh, aku tak pakai deagle tu. Kenapa aku tak pakai revolver? Aku pistol biasa ni. Mantap. Mana dalam rumah? Ke luar? Ni tak. Korang kat luar, kita kat dalam. So, nanti korang tak dapat squad. Dekat garaj. Buka semua. Pada ni. Wanted pakai. Tak. Lawan. Kita orang kat dalam garaj. Korang kat luar garaj. Eh, gantam mana main? Buka ni. Gantam mana main? Boleh buka ni. Semua. Semua ada shotgun. Buka. Sabarlah bodoh. Ui. Tipu tu. Kena je. Tipu tu. Eh, apa itu kau wanted je? Oh, wan itu kena. Kepala. Tengok Azian. Tengok lagi cam. Oi, lep. Nipu sah apa pistol tu? Watek. Dua ada scope, tak best kan? Empat orang sah aku ni. Tiga orang sah aku one tap kepala.